السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wasahhil akhlaqana bil hilm waj'alna ja mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana Allahumma atina nufusana taqwa taqwaha وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم ارنا الحق وحق ورزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى اما بعد قال الشيخ المؤلف الامام حجة الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي التوصي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين فإن قيل فما حكم العزلة والتفرد عن الناس فبين لنا يرحمك الله حال طبقات الخلق فيها والحد الذي يجب منها Fa'alam rahimakallahu wa iya la'anna nasa fi hadhal babi rojulani Alhamdulillah malam ini insyaAllah kita akan menyambung Kajian kuliah maghrib bulanan Hari Jumaat yang ketiga anjuran Masjid Al-Khariyah Keramat AU3 menggunakan kitab Minhajul Abidin Jalan para Abid Ataupun tata cara ahli-ahli ibadah Hasil tangan Al-Imam Al-Ghazali Allah Ta'ala kita sampai ke muka surat 109 Masih lagi membincangkan akobah yang ketiga Dari tujuh akobah Tujuh Dakian yang perlu didaki Halangan yang perlu direntasi oleh seseorang yang ingin menjadi ahli ibadah Selepas dia merentasi akobatul ilmi Dakian ilmu Dia merentasi akobatul taubati Dakian taubat Kemudian dipergi kepada Aqabatul Awa'i <tuh> Dakyat perkara-perkara <tuh> Yang melambatkan seseorang dari Melakukan ibadah Yang menghalang seseorang dari melakukan ibadah Kata Imam Ghazali ada empat Pertama dunia Lalu di depan ini dengan zuhud Yang kedua adalah manusia al khuluq, Lalu di depan ni dengan uzlah Iaitu mengasingkan diri dari manusia Maka jika ditanya Apakah hukum beruzlah? Kita kata uzlah, asingkan diri dari orang ramai Itu apa hukum? Apakah hukum beruzlah dan mengasingkan diri daripada orang ramai? Terangkan kepada kami Peringkat-peringkat keadaan makhluk Pada manusia Dalam hal beruzlah ni Macam mana peringkat manusia beruzlah? dan batas yang wajib daripada berduzlah itu maka jawabnya jadi ada tafsir ada perincian bukan maknanya one solution fix all bukan dia ada jenis-jenis manusia maka hukum dia itu berbeza bukan satu hukum untuk semua orang tidak lain macam hukum wajib solat fardu semua orang wajib salat fardu nah, Tapi kalau uzlah ni dia ada perincian Maka jawabnya ketahuilah Semoga Allah merahmati anda dan kami Amin Bahawa manusia dalam pam ini ada dua golongan nah, Ada dua jenis Maka hukum beruzlah itu Melihat kepada jenis yang mana رجل لا حاجة بالخلق إليه في علم وبيان حكم فالأولى بهذا الرجل التفرد عن الناس فلا يخالطه إلا في جمعة في جمعة أو جماعة أو عيد أو حج أو مجلس علم بالسنة أو حاجة في معيشة لا بد من ذلك ولا يعرف وإلا فيواري شخصه ويلزم مسكنه لا يعرف ولا يعرف فأما إن أحب هذا الرجل أن ينقطع عن الناس فلا يخالطهم في أمر من الأمور البتة من دين ودنيا وجماعة وَجُمْعَةٍ وغيرها lima yang lahu fi dhalika min maslahatihi wa faraghihi fa innahu la yasahu dhalika illa bi ahadi amrayni Lalu Imam Ghazali Rahmatullah menerangkan Jenis yang pertama Jenis manusia yang pertama Berkaitan dengan uzlah ini Iaitu seorang manusia Yang mana manusia lain tidak ada hajat keperluan kepada dia untuk mendapatkan ilmu atau menerangkan hukum dia orang biasa limen dia bukan mufti dia bukan ulama kalau dia mufti dia ulama ya orang ramai nak jumpa dia nak tanya hukum nak dapatkan ilmu tak dia orang biasa orang tak perlu orang nak tahu hukum orang tak tanya dia Orang nak mencari ilmu, orang tak pergi kepada diri. Ini jenis yang pertama. Maka yang Aulia yang lebih bagus dia untuk orang yang macam ini adalah dia mengasingkan diri dari manusia sebab tak ada keperluan. Manusia tak berdua kepada diri. Maka janganlah dia bercampur kau dengan manusia kecuali kecuali ini maksudnya yang yang tak dapat lah. Iaitu pada menunaikan solat jemaah Yang mana pula nak uzlah Ya Solat jemaah juga kena jemaah Kalau ikut mazhab kita tak kurang pada 40 orang Baru sah jemaah tu Jangan pula nanti oh, Saya uzlah makanya saya tak kena solat jemaah Mana boleh Solat jemaah tu fardu Jadi <tuh> uzlah tadi Lain daripada keperluan Baik keperluan agama Mahupun keperluan dunia jadi orang yang orang lain tak perlu kepada dia Orang tak menuntut ilmu dari dia Orang tak tanya hukum dengan dia Yang awalnya dia mengasihkan diri Jangan bercampur kau dengan manusia Kecuali kepada perkara-perkara yang perlu Seperti menunaikan salat jemaah Ataupun melakukan salat berjamaah Ataupun pada hari raya Hari raya kan kita salat itu ramai-ramai Ataupun pada menunaikan ibadah haji apa pula nak ibadah haji seorang-seorang mana dapat? Ya, eh? eh, kalau kita pergi ke Kaabah tu lain pada masa PKP dulu. Eh, memang penuhlah dengan manusia. Ataupun majlis belajar tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila belajar tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni termasuklah majlis-majlis membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Majlis belajar ilmu tauhid, tadarus tauhid itu termasuk sunnah majlis belajar ilmu fikrah, hukum hakam, kalau itu termasuk sunnah majlis belajar ilmu tasawuf cara membersihkan hati itu termasuk sunnah jadi apa sajalah ilmu-ilmu yang diambil daripada Al-Quran dan hadis, maka kita nak tak nak kena bercampur gaul. takkan kita nak baca sendiri tak salah faham, kita kena pergilah, dan Alhamdulillah kebelakangan ini di negara kita di tempat kita ini. Majlis majlis ilmu ni subur. Ya, ramai orang datang. Bahkan pagi hari, hari kerja baru ni pun masa kelihatan subuh Habib Umar di Putrajaya tu penuh ya masjid Putra tu. Ramai orang datang. Majlis yang mana beliau membacakan uh, beberapa nasihat yang terkandung dalam kitab Qol al kalau tidak silap saya. Yang penting majlis ilmu lah. Majlis menyampaikan perkara-perkara agama yang itu kita tak boleh usnah. Itu perkara-perkara agama ataupun berhajat untuk kehidupan nak berjual beli macam mana. Tapi zaman sekarang kalau orang nak uslah masih ha? boleh order grab <laughs> Order grab letak instruction kat situ ya. Yeah. Apa pun put padah ke atau apa ke? letak instruction, saya dah sediakan bakul kat luar tu, eh letak je dalam bakul tu nanti saya ambil. Boleh je lah Kalau nak, lah. Tapi kalau Yang Terpaksa dia nak membeli Kena keluar lah Tak <coughs> sayang kontrak eh? Lepas tu kena keluar lah jumpa, jumpa peguam dan sebagainya Sekiranya tidak Lain daripada yang keperluan tadi keperluan agama dan juga keperluan dunia tadi maka hendaklah dia itu menyembunyikan diri dia seolah-olahnya kalau dalam bahasa metaforikalnya dia tanam diri dia kampus diri dia dan duduk tinggal di tempat tinggal dia tak perlu nak ke sana kemari dan tak perlu dia nak kenal ramai orang pun dan tak perlu dia nak dikenali oleh ramai orang Adapun kalau orang ini Orang yang manusia lain tak berhajat kepada dia Untuk mendapatkan ilmu Dan untuk bertanya hukum Tiba-tiba dia rasa dia memang tak nak bercampur gaul dengan manusia Dan dia tak nak Dalam apa urusan pun dia tak mau. Baik urusan agama Ataupun urusan dunia Nak bersalat jemaah dengan orang ramai pun dia tak mau. Bahkan nak pergi salat jemaah pun dia tak mau. Kerana dia fikir Itu lebih Ada banyak benefit untuk diri dia Maka yang dia fikirkan itu Tak boleh Dia tak boleh buat macam itu Kecuali dengan salah satu Dari dua cara Iaitu apa? Al-awwal imma ayyasira ila mawdi'in la yalzamuhu hunalika hadhihi fara'idu faraid Karuusil jibali wa butunil awliyati wa nahwiha Wa la'alla hadha ahajul wujuhi Lati da'atil al-ubbada Ila tilkal mawadil ba'idati anil nas Dia kata saya Kalau pergi keluar salat, jemaat pun Macam-macam Benda-benda -macam, ya, yang tak elok berlaku pada saya Macam-macam Lintasan-lintasan hati yang tak bagus Percakapan-percakapan yang membawa pada dosa jadi saya tak nak pergi salat jemaah Kata Imam Ghazali yang macam tu tak boleh Kalau kamu tak nak pergi salat jemaah Nak tak nak pertama kamu kena pergi ke tempat yang memang tak wajib salat jemaah Jauh pada orang Seperti di puncak-puncak gunung misalnya Atau di lembah-lembah yang sunyi yang tak ada manusia Kamu memang letak kat situ Tak wajib lah salat jemaah Tak cukup syarat wajib jemaah tak cukup kat situ dan mungkin ini salah satu sebab kenapa ahli-ahli ibadah mereka suka pergi ke tempat yang jauh dari manusia supaya mereka boleh fokus eh, kepada ibadah tanpa dibebani dengan kewajipan-kewajipan yang mereka perlu tunaikan sekiranya mereka hidup dalam masyarakat nah, tapi kalau kita ni masih hidup dalam masyarakat ramai ni tetap kena pergi Salat jemaah Tetap kita kena bagi salat berjamaah dan sebagainya Lainlah kalau kamu di tempat yang tak wajib ha, Itu tak apa Asani wa imma ayat ayat kuna bil haki kati anak <Sessizuk> doror allah yang nasi bi sabab hadhi al furudi a'zamu min Fahina idin yakuna Fahina idin Yakunu lahu uzrun fi zalika Ataupun yang kedua Memang dia betul-betul yakin Secara hakikat Bahawa kemudaratan yang akan berlaku kepada dirinya Bila dia bercampur gaul dengan manusia Ketika mana dia cuba Nak menunaikan kewajipan-kewajipan ini Itu lebih besar Daripada dia meninggalkan Maka ketika itu ada Keuzuran Bahkan kalau kita masih ingat Ketika COVID-19 tengah kemuncak dulu Memang kita tak boleh menangkan salat jemaah Tak ada salat jemaah masa tu Itu baru mutarat kepada tubuh badan Tapi kalau masa tu pun tak adalah yakin pun Tak adalah yakin kalau kita pergi ke masjid Kita mesti kena COVID-19 Tak juga nah, Tapi ada kalau kita masih ingat Salah satu, satu masa dahulu Sampai tak didirikan salat jemaah Sekalian nak mudarat-mudarat saja Tapi ini kena betul-betul yakin lah Kalau tak semua orang buat alasan Kemudian tak pergi tak salat jemaat Oh saya kalau pergi salat jemaat ni lebih mudarat Berbanding kalau saya tak pergi macam tu pula Jadi syarat kena betul-betul yakin Dan yakin macam mana Berdasarkan fakta dan data yang jelas Bahkan memang kalau kewajipan haji itu Misalnya kalau dia musafir nak pergi haji Berlaku satu mudarat kepada diri dia Maka gugur kewajipan Haji tadi Itu dianggap sebagai uzur uzur yang syarik Tapi benda ini kena haji-haji Qala ala Allah Ta'ala Wa laqar ra'aytu ana Bima kata حرسها الله تعالى بعد المشائخ المنفردين من اهل العلم وهو لا يحضر المسجد الحرام في الجماعه مع قربه منه وسلامه حاله فحاورته في ذلك يوما في حال ترددي اليه فذكر من ازره ما اشرنا اليه وهو ان ما يجده من الثواب لا يفي بما يلحقه من الآثام والتابعات في الخروج إلى المسجد ولكوء الناس Mereka berzalir dan menceritakan Bahawa saya sendiri ada melihat di Makkah Moga-moga Allah menjaga kota Makkah Sebahagian daripada Syekh-Syekh Sebahagian dan semua Yang mereka ini mengasihkan diri bahkan dari ahli ilmu Bukan saja mengasihkan diri dari orang ramai Dia tak pergi pun ke majlis majlis ilmu Dan dia tidak hadir pun ke masjid al-haram Untuk salat berjamaah Bukan tak salat Dia salat sendiri Padahal dia itu duduk dekat je dengan masjid rezidah al-haram Dan selamat Bukannya ada gangguan Apa tu ada pembunuh ke dan sebagainya ya yeah. bukan? kadang kadang selamat jadi satu hari saya pun Berbincanglah dengan dia Dengan sebahagian daripada Orang-orang yang tak pergi Pergauli dengan manusia ni Saya pun tanya lah Kenapa tak pergi Ke majlis ilmu Kenapa tak datang salat berjemaah Di Masjidil Haram Lalu Dia pun menyebutlah Sebab yang kami sebutkan Dalam perkara yang kedua tadi Iaitu apa yang didapati dari pahala Tidak mencukupi Untuk berdepan dengan apa yang dia, dia jumpai daripada dosa-dosa Apabila dia keluar Berjumpa dengan orang ramai Tapi benda ni susah Kita nak melihat secara religi Kita kena lihat secara hukum syarikat Sebab itu Bapak bagi cadangan yang pertama tu Kalau kamu memang tak nak pergi salat jemaah Tak nak pergi salat jemaah Duduk seorang-seorang di puncak gunung ke di mana ke Sebab kalau yang kedua ni susah kita nak pastikan Macam mana kamu boleh kata Bahawa dosa yang kamu akan dapat Lebih banyak berbanding dengan pahala Yang kamu akan polihi bila kamu keluar Salat berjemaah ini Kultu anak wa jumlatul umuri fala utba 'alal ma'zur wallahu ta'ala aula bil uzri wa huwa 'alimun bi dhatis sudur jadi imam wazali berkata pada pandangan saya secara kesimpulan memanglah hakikatnya kalau orang tu benar-benar ada keuzuran maka tak ada satu kejian lah kat dia memang ada memang uzur yeah. dan Allah Ta'ala lebih awla lagi menerima keuzuran dari hamba dan Allah Taala Maha mengetahui apa yang ada dalam hati seseorang. Orang boleh saja buat alasan yang bunyinya macam Islamik, ya, macam syar'i tapi hatinya jadi malas. Mungkin dia ada sebab-sebab lain. Allah lebih tahulah Yang ia adalah hati pengurus dia tu Allah tahu. Wala inna tariqal adlamihi wal awwalu Bayut ba bayan disyarikan nasa fil jumati wal jamaati wa dulu bil khairati wa yubani kumpi masih wazalika. Agar tetapi kata Imam Fazali jalan yang lebih adil, yang lebih sah sama dalam urusan ini adalah yang pertama, yaitu dia macam kau dengan manusia dalam perkara-perkara yang fardu Salah jamaah, jadilah dah lah pergi Campur dengan manusia Jamaah, Fadu kifayah pergi Dan perkara-perkara baik ya. Yang tu dia kena pergi Bercabut kau dengan manusia Cuma dia berasing diri Dalam perkara-perkara lain ya. Setakat nak tengok bola tak setakat, setakat nak mengetik Semang-semang kosong ya. Di kedai mama ha, Tak payah lah. Tak perlu pun ya. Jadi Yang keperluan agama dan juga kehidupan di benda pegawai. Dan pada itu baru dia mengasingkan diri. Fa in ahabba <coughs> tariqah saniya bi ayyam qati'an an-nas bi marrah fa sabiluhu al-khuruj ila mawadi' ala tatawajjahu 'ala hadhihi fiha. Kalau dia nak jalan yang kedua, dia tu langsung tak mahu bercampur gaul dengan manusia. Nak bercampur gaul dalam perkara biasa satu. Even nak salat jemaah dengan dia orang pun tak mau. Nak berjemaah dengan orang pun tak mau. Maka nak tanya jalan dia dia kena pergi ke tempat yang tak wajib lah bagi dia salat jemaah. Baru dah pergi. Selagi mana wajib dia salat jemaah, dia kena keluar lah salat jemaah. Dia kalau duduk di pulau seorang-seorang nak jemaah lah. lah kalau kamu nak cari yang kedua, carilah cari tempat yang memang tak ada orang. Yang mana kamu memang tak diwajibkan pun untuk melakukan salat jemaah Selagi kamu berada dalam masyarakat Dan kamu wajib salat jemaah Maka kamu kena salat jemaah Summa inna tariqah salisa Ayakuna ma'an nasifi misrin wahidin Wala yahduru jumatan Wala jamaatan li uzrin Jarohu fi zalika Min uzrin aw tabiatin alaihi fa innahu yahtaju ila nazarin daqiqin wa awarid azimatin hatta yasqata zalika anhu wa fihi khatarun min al-ghalati wal awwalani aslamu wa ahfazu lahu wallahu waliyul hidayati bi fadli kemudian jalan yang ketiga dan jalan yang pertama dia duduk dalam masyarakat yang banyak keperluan dia bergaul Salah jemaah dia pergi, Salah jemaah dia pergi Ya yeah. Habis jual dan sebagainya Ataupun Tak nak bertemu kawan orang langsung ha, Kau duduklah kau seorang di tempat yang Salat jemaah pun tak wajib Tapi kalau kau nak pilih jalan yang ketiga Kau duduk dengan orang ramai Pada satu kota yang sama Tiba-tiba tak pergi Salat jemaah Tiba-tiba tak pergi salat berjamaah kerana dia lihat ada keuzuran Iaitu apa? itu, kalau dia keluar Ada dosa yang lebih teruk Yang yang akan ikut pada dia Yang seperti ini Kata Imam Bozali perlu kaji betul-betul Bukan mudah Dan dia punya risiko Dia besar Kamu kena betul-betul kaji Memang kamu tu betul-betul dah sampai pada Maksud diberi keuzuran secara syari Ataupun bimbang sebenarnya Kamu masih wajib lagi Sebenarnya Dan Pada ca cara yang ketiga ni Ada risiko bahawa dia tu tersilap Dia rasa dia dah Dah ada keuzuran syari, Rupanya belum Maksudnya dia dah tinggal benda wajib Alasan Nak jaga diri dari, dari dosa Dia tak dapat dosa tinggal benda wajib fal awwalain aslamu wa ahfazulahu kalau begitu dua cara yang pertama tadi lebih selamat dan lebih dapat menjaga dia daripada tersilap wallahu wali taufik wal hidayah bi fadli Allah jugalah yang menguruskan hidayah dan taufik dengan kurniaannya nah, ini jenis orang yang pertama orang yang masyarakat tak perlu kepada dia kesimpulannya dalam perkara-perkara yang tak ada apa-apa kepentingan Dia mengasingkan diri dari masyarakat Tapi dalam perkara-perkara yang ada keperluan Menunaikan kewajipan agama Ataupun urusan-urusan kehidupan yang perlu Maka dia bercampur Atau dia duduk jauh daripada masyarakat Memang dia tak wajib salat jemaah ya? Dia tak, tak dituntut salat jemaah dan sebagainya Dia boleh tanam pokok sendiri Ya, dia boleh beli binatang sendiri Makan sendiri, masak sendiri, ya? sendiri ya? dan Meninggal pun Dan itu sama-sama Ya tak? Itu cara yang kedua Bagi kebanyakan orang yang praktikal ni Cara yang pertama tadi lah ya? Sekarang jenis orang yang kedua Wa ammar julusani farjulul yakunu kudwatan fil ilmi Bihaisu yahtajun nasilahi fi amri dinihim Bi bayani haqqin au ala muktadiin Au da'watin ila khairin Bi fi'lin au bi qawlin au nahwi zalika Fala yasau hala rajulul al-iqtizadu alin nas Bal yansibu nafsahu bainahu Nasihadil liqalqillahi ta'ala Adapun jenis yang kedua Adalah seseorang yang dia ni menjadi ikutan dalam bab ilmu Dia ni orang alim jadi orang lain kena belajar Menentu ilmu daripada dia Sekiranya-kira orang ramai Perlu kepada orang ini Dalam urusan agama mereka Orang ambil panduan daripada dia Macam mana ni tuan guru Macam mana ni syekh Macam mana ni maulana Macam mana ni kiai ya. Supaya dia dapat menerangkan kebenaran Dan dia dapat menolak orang-orang yang membuat bin'ah dalam agama atau dia juga akan menyeru kepada kebaikan Sama ada dengan perbuatan dia Orang tengok akhlak dia Orang tiru Atau dengan tutur kata dia Dia bercakap, orang ikut Atau seumpamanya Maka tidak ada ruang untuk orang seperti ini Untuk beruzlah daripada manusia Sebab kalau dihasilkan daripada manusia Manusia jadi terkapai-kapai Jadi ya. keliru Orang ni dakwa itu, ada orang dakwa macam ni, tak ada orang nak terangkan. Orang ni muskil hukum ni, hukum orang ni bahkan kadang-kadang orang alim pun dia ada kemuskilan, dia kena tanya orang lebih alim pada dia. Tiba-tiba orang alim besar ni dah hasilkan diri, tak dapat orang nak dapatkan ilmu daripada dia. Maka orang macam ni tak boleh muslah Bahkan dia kena berdiri tegak di kalangan manusia. Ikhlas kepada makhluk-makhluk Allah Zamban an dinillah Dia ni mempertahankan agama Allah Mubayyinan lihakamillah ta'ala Dia mengambil posisi Duduk di tengah masyarakat Menerangkan hukum Allah ta'ala Walaqad rawayna an rasulillahi Sallallahu alaihi wa dan kami telah meraihkan daripada Nabi SAW bahawa baginda bersabda Iza zaharatil bid'a'u Wasakatal al alimu Fa'alaihi la'natullah Apabila telah terzahir perkara-perkara bid'ah Termasuklah Firqah-firqah yang bid'ah Syiah, wahabi dan sebagainya Ada orang malah Ustaz ni asal ceramah je wahabi Habis kita betul Dan kita tahu Apa kita, kita, kita diam Kalau kita diam Fa'al lagi nak tunggu Kata orang yang tahu tadi Dia dah akan dilaknat oleh Allah Apabila terzahir dia perkara-perkara bid'ah rekaan-rekaan yang batin tiba-tiba orang yang tahu tentang kebatilan itu dia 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 tak kata apa-apa maka ke atasnya itu laknat Allah jadi jangan nak uzlah ila kana bainahum wa ila kharaja min fala yajuz lahu al-ihtizaj al jadi laknat ini berlaku apabila dia berada dalam masyarakat dia diam tak tegur kesalahan masyarakat tapi kalau dia keluar Lari daripada mereka Maka berasingkan diri ini Tidak harus bagi dia Sebab dia posisi tak sama dengan pertama dia Yang pertama tu orang tak perlu balik dia Dia ada kata ada Tak membantu mereka dalam memahami hukum dan sebagainya Itu dia ada pilihan Untuk berusulah Tapi untuk yang kedua ini Nak tanam dia kena berada dalam masyarakat Falakad hukia ya, dihikayatkan insyaallah kita akan sambung dalam kelas subuh pagi besok hadza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin Mu ala wa ala alihi wa ajma'in Allahumma syrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana Wa na'wil bana bidul hidayatika ka ma tarudnu shasika abada abada Allahumma kunna min zulil ma'sati ila uzil ta'ati ya rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin alamin